kita husnul khatimah insya-Allah taala amin ya rabbal alamin pada uh, pengajian kita yang lepas iaitu semalam kita mengakhiri dengan Membicarakan berkenaan dengan uh, sujud uh, syukur dan uh, daripada perkara yang ini yang disebutkan oleh penulis adalah berkenaan dengan sebab-sebab uh, ini melakukan sujud syukur maka pertama sekali beliau mengatakan kalau sekiranya kita mendapatkan nikmat yang luar biasa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua adalah apabila kita diselamatkan daripada musibah. Yang biasa-biasa tidak berlaku musibah yang besar ini misalnya. Dan uh, juga ini disunatkan kita melakukan sujud syukur apabila kita lihat orang ini melakukan maksiat. Ah uh, sebab kita melakukan sujud syukur sebagai tanda kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah telah memberikan kepada kita hidayah yang mana kita tidak terjebak dalam maksiat yang dilakukan oleh orang tersebut. Dan kalau sekiranya orang itu fasik, maka disunatkan kita menzahirkan sujudnya supaya dia menjadi pencegahan ini kepada orang tersebut. Kalau sekiranya dia tidak takut yang ini akan mudarat ini kalau dia melakukan, kalau dia melakukan yang ini sedemikian. Selepas itu insya-Allah taala pada hari ini kita terus ini akan masuk ini kepada uh, salat solat ini jemaah. Jadi insya-Allah kita akan masuk ini kepada kitab. Ini adalah permulaan ini bagi bab solat bab solat jamaah maka penulis ini mengatakan huwa fardu kifayatin fi haqqi rijalil muqimin jadi pertama sekali penulis ini kitab umdatus salik uh, dia membicarakan akan hukum melakukan solat jamaah maka ini berdasarkan pendapat yang muktamad dalam madhab alimah musyafi'i dan kita akan mendapati perbezaan ini ulama dalam uh, dalam uh, apakah ini hukum melakukan solat solat jamaah Uh, ada yang ni yang berpendapat misalnya ada sebahagian ulama mengatakan salat jamaah hukumnya sunnah ada uh, sebagian sebahagian ulama mengatakan fardu ain ada sebahagian yang ini, ulama uh, yakni mereka mengatakan fardu kifayah jadi kita ada pendapat yang mengatakan fardu kifayah seperti mana pendapat mu'tamad dalam mazhab al-Imam Syafi'i yang kedua kita ada pendapat ini yang mengatakan dia adalah sunnah yang ketiga kita ada pendapat yang ini yang dia adalah dia adalah wajib ini atas setiap-tiap ini orang Islam lelaki ini yang yang balik Maka uh, Di sini penulis ini mengatakan Hukum adalah fardu kifayah Dan kita telah faham apa yang dimaksudkan ini dengan Dengan fardu kifayah Fardu kifayah ini maksudnya Dia adalah kewajipan yang ini atas Sesuatu ini masyarakat Kalau sekiranya sebahagian daripada masyarakat tersebut Masyarakat Muslim Yang melakukan kefarduan itu Maka dosanya akan terangkat ke atas yang lain Jadi apa yang kita dapat faham ini di sini Kalau sekiranya kita berada di sebuah negara Ataupun di sebuah kampung misalnya Kalau di Singapura ini Kita lihat ini kita Singapura ini sebagai, sebagai satu Sebagai satu kawasan ataupun satu kampung Disebabkan negara kita negara yang Yang kecil Maka kalau kita mengatakan dia adalah fardu kifayah Yang ini maksudnya Kalau sekiranya salat jamaah tidak dilakukan Di Singapura misalnya Di tempat yang ini yang Dapat menzahirkan syiar Ini juga akan disebutkan nanti Di tempat yang dapat menzahirkan syiar Maka kesemua yang ini orang Yang ini di Singapura yang ini akan menanggung Ini dosanya Disebabkan ini kita mengatakan Hukumnya di sini adalah kifayah Tetapi kalau sekiranya sebahagian yang ini melakukannya Maka dosanya terangkat ini daripada Daripada bahagian yang ini yang Daripada bahagian yang lain Dan kita di Singapura ini Alhamdulillah Kita ada sikit lebih kurang 70 ini masjid ini di Singapura Dan tiap-tiap masjid Uh, melakukan ini solat jamaah walaupun ini dalam keadaan covid ini uh, kebanyakan dari ini masjid-masjid ini tetap ini mendirikan solat tetap ini mendirikan solat jamaah maka alhamdulillah rabbil alamin sebagai seorang muslim harus kita faham kewajipan yang ini kifayah ini telah di telah ini dilaksanakan dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudah-mudahan Allah sentiasa memberikan kepada kita taufik untuk kita mendirikan salat sebab mendirikan salat ini daripada perkara yang ini yang sangat ditekankan dalam agama kita lihat banyak ayat-ayat al-Quranul al Karim Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa yuqimunas solah wa yuqimunas solah yakni kita lihat ayat yang pertama daripada surah al-Baqarah Allah Subhanahu wa taala menyifatkan ini yani, golongan al-muttaqin apabila dia mengatakan hudal lil muttaqin al-Quran ini adalah hidayah bagi golongan yang bertakwa siapa yang ini golongan yang bertakwa maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan alladziina yu'minuuna bil ghaib mereka adalah golongan yang, yang, beriman kepada benda-benda yang ghaib Yang beriman kepada Allah, beriman yang kepada malaikat, beriman yang kepada uh, alam barzakh Beriman kepada mahsyar dan sirat dan mizan Beriman kepada hisab Apa yang akan berlaku yang ini pada hari kiamat daripada syurga dan neraka Dan juga mereka beramal wa yuqimuna salat dan daripada amal yakni yang, yang pertama sekali disebutkan oleh Allah adalah mendirikan salat Daripada makna ini mendirikan salat adalah melaksanakannya seperti mana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak pernah yakni melakukan yakni salat fardu bersendirian. Yakni beliau menunjukkan kepada kita akan kepentingan melakukan salat fardu yakni dengan jamaah walaupun beliau dalam keadaan sakit maka beliau dipapah oleh dua orang sahabat ini untuk masuk ke dalam masjid dan melakukan dan melakukan salat. Maka daripada itu sebahagian ulama kita yakni mengatakan Salat jamaah hukumnya adalah fardu ain melainkan kalau sekiranya seorang itu ada ada keuzuran akan tetapi yang ini pendapat ini bukan ini pendapat ini yang dipilih dalam mazhab ini al-Imam al-Imam Syafi'i kalau sekiranya salat jamaah hukumnya fardu ain maka wallahu alam mungkin kita mendapati ramai daripada kita tidak mampu yang ini melakukan tidak mampu yang ini melakukannya mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah dapat kita melaksanakan ini salat jamaah Maka beliau mengatakan ia yani fardu kifayatin fi hak rijalil muqimin Yani ini fardu kifayat atas siapa? Pertama sekali al-rijal Atas ini yani lelaki tidak diwajibkan Yani ini fardu kifayat ini tidak termasuk Yang ini para wanita Ini adalah perkara yang pertama sekali syarat yang pertama Yang kedua adalah lelaki-lelaki yang muqim Bukan ini yani lelaki-lelaki yang musafir Yani kita ada perbezaan yang ini di antara muqim dengan musafir Yani ini muqim yang ini maksudnya seorang yang menetap di sebuah kawasan tiga uh, uh, empat hari dan lebih. Tiap-tiap yang ini, lelaki muslim yang balir, yang berakal, yang menetap ini di sebuah kawasan, uh, empat hari dan lebih, maka dia dikirakan ini yani, sebagai, sebagai yang ini seorang muqim. Ma, dan beliau mengatakan, Fil maktubatil khams, Fil maktubatil khamsil muaddiyat, yang ini, salat salat uh, berjemaah berjemaah ini fardu kifayah hanya yang ini bagi lima salat uh, apa kita mengatakan yang ini uh, lima salat waktu yang ini yang yang diwajibkan bi yudhiru syiar ini yang seperti mana saya mengatakan tadi bila kita mengatakan uh, melakukan salat jemaah hukumnya ada fardu kifayah dan fardu kifayah yakni sehingga yakni kita dapat menghidupkan kita dapat ini menghidupkan syiar Apakah yang ini yang dimaksudkan ini menghidupkan syiar? Ya, ini maksudnya solat uh, solat jamaah itu dilakukan di sebuah tempat yang mana dapat diketahui dan dihadiri oleh masyarakat umum. Ya, ini di tempat yang umum yang dapat diketahui. Ya, ini maksudnya bila kita berjalan di tempat itu kita tahu oh ini orang sedang ini tempat uh, orang ini melakukan solat jamaah dan dia diketahui dan uh, dihadiri uh, uh, di, diketahui oleh masyarakat ini umum dan sesiapa saja yang dapat melakukan solat ini di tempat di, di tempat ini sedemikian ini yang dimaksudkan ini dengan menzahirkan syiar, bukan kita mengatakan melakukan solat jamaah di tempat yang terpencil, yang mana orang ini kalau musafir dari luar datang ini, dia tidak akan mengetahui ini adalah tempat ini melakukan solat jamaah, itu sebab ini biasanya kita lihat dalam negeri-negeri Islam sampai hari ini Biasanya bila kita masuk ke kawasan ke kawasan bandar Maka kita akan lihat ada masjid jami' yang terpampang misalan Yang dapat dilihat biasanya dekat dengan pasaran Dekat dengan tempat-tempat berkumpul manusia di tengah-tengah Di tengah-tengah apa bandar Maka kebiasaannya kita akan ada masjid yang dikenali sebagai masjid Masjid yang ini jami' Maka apabila ini dilakukan maka fardu kifayah sudah yang ini terlaksana Fardu kifayah yang ini sudah ter sudah yang ini terlaksana. Jadi ini yang kita maksudkan dengan menzahirkan syiar, yang ini maksudnya dapat diketahui oleh orang yang ini masuk ke dalam kawasan itu, bahawasanya ini adalah tempat melakukan salat, melakukan salat jamaah. Dan ini sesuatu kita lihat ini kebiasaan masjid-masjid satu dunia, biasanya ada apa? Menara kan? Ada yang ini menara yang ini yang tinggi. Ini sebagai daripada cara menzahirkan, menzahirkan syiar orang daripada 10 km ke ataupun 5 km yang ini dapat lihat oh di depan sana yang ini... ada tempat yang ini kita dapat melakukan melakukan solat jamaah. Jadi berbeza dengan kita mengatakan orang melakukan solat jamaah di rumah masing-masing. Ini tidak menzahirkan syiar. Melakukan ini solat ini jamaah di rumah masing-masing. Kalau sekiranya di sebuah kawasan tidak ada masjid sama sekali. Tapi tiap-tiap orang yang ini melakukan solat berjemaah di rumah mereka masing-masing. Maka ini fardu kifayah ini tidak terlaksana. Melainkan kalau mereka tidak ada pilihan yang mana kerajaan mereka bukan muslim dan uh, tidak dibenarkan bagi mereka membina masjid maka itu dimaafkan tetapi ini kita membicarakan kalau sekiranya uh, masyarakat itu mampu membina masjid ini misalnya mereka boleh dan membina tetapi mereka tidak mahu ataupun mereka boleh mengadakan tempat yang dapat menzahirkan syiar tetapi mereka tidak mahu uh, maka di sini kita mengatakan dosa itu ditanggung ini oleh tiap-tiap ini orang Islam yang hidup ini di kawasan itu maka mereka hendak memikirkan bagaimana mereka dapat menghidupkan dapat ini menghidupkan syiar selepas itu ini penulis ini mengatakan wa tusannu lin nisa disunatkan ini bagi wanita ini untuk melakukan solat jemaah walil musafirin begitu juga bagi mereka-mereka yang musafir walaupun dalam keadaan safar disunatkan mereka melakukan solat jemaah walil maqdiyati khalfa mithliha Begitu juga dengan salat qadak. Yang ini misalnya satu orang ini dia melakukan salat qadak. Salat zuhur misalnya. Qadaan. Dan kawan dia pun nak melakukan salat zuhur qadaan. Ini yang dimasukkan di misliha. Zuhur qadak dengan zuhur qadak. Disunatkan ini salat jama'ah. Disunatkan mereka melakukan. Mereka melakukan salat jama'ah. Yang ini apa sebabnya? Sebab jenis salatnya sama. Salat zuhur yang ini dengan. Uh, salat zuhur empat raka'at dengan empat raka'at. Dan Dua-dua ala qada qada maka ini disunatkan. Selepas itu penulis ini mengatakan la khalfa muaddatin wa maqdiyatin wa ghayriha. Yani tapi yang ini tidak yang ini disunatkan kalau sekiranya jenis yang ini salat yang ini berbeza. Yang ini seperti apa? Satu orang yang ini dia melakukan salat qada maka makmumnya melakukan salat adaan. Makmum yang ini melakukan salat adaan yang ini imam yang ini melakukan salat qada'an maka di sini tidak disunatkan tetapi salatnya sah jadi di, sini kita harus faham ya kalau sekiranya jenis salat ini berbeza misalnya imam ini melakukan salat qada'an makmum melakukan salat ada'an ataupun imam melakukan salat ada'an makmum ini melakukan salat qada'an uh, maka ini kita mengatakan sah yang ini salatnya akan tetapi tidak mendapatkan fadiyatul jamaah. Ini yang dimaksudkan bila penulis ini mengatakan tidak disunatkan. Tidak disunatkan ini kalau sekiranya Jenis ini salat yang berbeza Seperti satu orang Yang ini dia melakukan Salat zuhur Dan di belakangnya Satu orang misalnya Melakukan salat subuh Di belakangnya orang Melakukan salat zuhur Qadaan Maka ini juga kita mengatakan Dia tidak mendapatkan Ini fadilatul Fadilatul jama'ah Tetapi ini solatnya Merupakan ini salat yang uh, Salat ini yang sah Selepas itu ini penulis ini mengatakan wahya fil jumuati fardhu ain. Salat jamaah bagi uh, salat Jumaat hukumnya adalah fardhu ain. Ini beza ini hukumnya. Bagi salat Jumaat salat jamaah adalah fardhu ain. Bagi salat Jumaat salat jamaah adalah fardhu ain. Selain ini daripada salat Jumaat, salat jamaah hukumnya adalah fardhu fardhu kifayah. Dan seperti mana saya mengatakan tadi ada sebahagian ulama mengatakan semua jenis salat jamaah hukumnya adalah fardhu ain. Mereka berdasarkan dengan ayat ini dalam Al-Quranul Al Karim Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan ayat Salatul Khauf Ayat ini berkenaan dengan Salatul Khauf Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang untuk melakukan Salatul Khauf Dan bagaimana dia membagikan jamaah kepada dua, dua bahagian Satu jamaah yang ini menghadap kepada musuh Satu bahagian masuk ke dalam salat Apabila jemaah dalam salat sudah habis daripada salatnya Maka mereka akan ganti tempat menjaga musuh dan yang menjaga musuh kembali yakni melakukan salat maka ulama sebahagian ulama mengatakan kalau sekiranya kalau sekiranya dalam peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini tetap ini melakukan salat jamaah apalah apatah lagi kalau sekiranya dalam keadaan aman maka mereka meng meng mengambil ini pendapat bahawasanya melakukan ini salat ini jamaah uh, hukumnya adalah fardu ain dan begitu juga yang ini kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam misalan Uh, ada seorang yang buta Abdullah bin Maktum datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan meminta rukhsah daripada Nabi untuk tidak datang ini ke masjid disebabkan ini beliau buta. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kepada ini rukhsah. Selepas itu yakni Nabi menanyakan kepadanya, "Adakah engkau mendengar azan?" Maka dia mengatakan, "Aku dengar ya Rasulullah." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan kepadanya, "Hendaklah kau datang ini kepada kepada, kepada masjid." Maka disebabkan ini Sebagian dari ulama memandang bahawa sen yang melakukan solat jamaah ini hukumnya ala fardu fardu ain akan tetapi kebanyakan yang ulama tidak mengatakan sedemikian Sebahagian ulama mengatakan ialah sunnah mu'akadah Dan kita dalam mazhab Imam Syafi'i Seperti mana saya mengatakan Yang ini pendapat ini yang mu'atamad Adalah ialah fardu Fardu kifaya Berbeza yang ini dengan salat Jumaat Salat Jumaat ini hukumnya adalah Fardu Ain Yang ini diwajibkan ini atas tiap-tiap uh, Lelaki yang ini Islam Yang sudah baligh dan dan berakal Selepas itu yang dipenulis saya dimengatakan wa kadul jamaati as-subhu thumma al-isha'u thumma al-'asr. Yani kalau ikut ini turutan manakah yang ini salat yang lebih afdal kita melakukan dengan jamaah? Maka pertama sekali yang ini penulis yang ini mengatakan dia adalah salat yang ini subuh dan salat subuh ini disebutkan dalam al-Quranul Karim yang mana Allah Subhanahu wa taala yang ini mengatakan wa Quran al -fajri, inna Quran al-fajr kana mashhuda. Sesungguhnya al-Quran pada waktu fajar Disaksi oleh para malaikat... Maka... Quran ini pada waktu fajar... Ini yang dimaksudkan adalah... Salat subuh itu sendiri... Yang dibaca di dalamnya... Al-Quranul Karim... Maka... Salat subuh ini... Uh, jama'ah... Dia adalah lebih afdal daripada... Salat jama'ah yakni yang... Yang lain di, di kalangan ini... Salat ini lima waktu... Walaupun ini kita melakukan ini di rumah kita... Masing-masing... Jadi kalau sekiranya kita... Di rumah kita misalan... Ada beberapa ini orang... Ini misalan... Maka digalakkan ini kita melakukan ini salat jamaah ini di rumah begitu juga yang kalau apa kita rumah kita ini dekat ini kepada masjid dan sebagainya maka melakukan ini salat di masjid bagi lelaki itu lebih lebih afdal kalau tidak yang kita jangan lepaskan ini peluang walaupun ini kita melakukan di rumah kita jangan ini kita salat sendirian ini di rumah kita misalnya aa, dalam keadaan yang mana kita ada ahli keluarga yang lain jadi insyaallah ini kita dirikan salat jamaah ini di di rumah-rumah kita paling minimum yang paling minimum kita mendirikan nanti salat jamaah di rumah-rumah kita Kita kumpulkan isteri kita dan anak-anak kita Dan ini adalah masa yang terbaik ini Untuk kita mendidik dan untuk kita mendirikan uh, Mendirikan salat ini di rumah Jadi yang pertama sekali beliau mengatakan Ala subuh yang kedua ala al isya Dan Nabi SAW dalam hadis ini yang mengatakan Kedua-dua salat ini adalah berat ini bagi orang Bagi orang munafik Dan Nabi SAW mengatakan Bashiril masyaina ila al masajid binur uh, binur tam yaum al qiyamah yang diberi al qama sallallahu alaihi wasallam berilah berita gembira kepada mereka mereka yang berjalan ke masjid dalam keadaan gelap maka dalam keadaan gelap yang ini balik ini yani kepada solat subuh dan juga solat isya dan nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan ini asqalu al munafiqin dia adalah solat ini yani yang berat ini yani atas golongan golongan yakni munafiq yakni solat subuh disebabkan berat yakni untuk bangun solat isya ini yani disebabkan kebiasaan pada waktu ini orang ini dalam keadaan ini istirahat ini dan dan sebagainya maka pahalanya lebih besar daripada salat ini yang salat ini yang lain dan yang ketiga adalah salat asar Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan dalam Al Quranul Karim uh, berkenaan dengan uh, salat asar uh, Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan berkenaan dengan uh, wa, wa, wa salatul wasalatul wa busta wa qumulillahi qanit qan hafidhu ala salawati wa salat wa salat al-wusta wa salat al-wusta hafizu ala salawat yani jagalah Allah mengatakan jagalah hari salat-salat kamu yakni maksudnya laksanakanlah salat-salat kamu dengan syarat-syaratnya dengan rukun-rukunnya pada waktunya uh, dengan adab-adabnya zahir dan batin dan lebih-lebih lagi Allah mengatakan wa salatil wusta dan salat yang ini pertengahan dan dalam al-Quranul Karim kalau sekiranya ada satu perkara dikhususkan setelah diumumkan Maka ini menunjukkan di dalamnya ada kelebihan dan kepentingan. Maka ulama, kebanyakan ulama-ulama kita mengatakan yang dimaksudkan dengan salat wusta, salat pertengahan adalah salat yang ini asar, yang ini disebabkan yang ini ia berlaku yang pada pertengahan yang hari. Maka selepas itu ini beliau mengatakan wa jamaah. Wa jamaah imamun wa makmum. Ini adalah yang paling minimum dalam salat jamaah satu imam dan juga satu dan juga yakni satu makmum wa hiya lirijali fil masajidi afdal bagi lelaki melakukan salat jamaah yakni di masjid itu adalah lebih afdal daripada mereka melakukan salat yang ini di selain daripada daripada masjid wa aktsaruha jama'atan afdal dan salat jamaah dengan manusia yang lebih ramai dengan jamaah yang lebih ramai lebih afdal daripada melakukan salat jamaah dengan jamaah yakni yang, ini yang dengan jamaah yang ini yang sedikit. Selepas itu yang ini penulis yang ini memberikan memberikan misal. Jadi insya Allah Taala kita pada nanti pada hari Kamis nanti insya Allah kita akan meneruskan ini disebabkan masa kita berhenti di sini dan insya Allah kita akan masuk yang ini kepada misal yang ini akan disebutkan oleh penulis berkenaan dengan manakah jamaah yang lebih afdal kalau sekiranya jemaah masjid itu uh, jauh ataupun dekat ataupun lihat kepada imamnya dan lihat yang ini kepada keadaan dan maslahat kita dapat menentukan manakah jemaah yang lebih afdal untuk kita menghadirinya wasallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wasallam wa walhamdulillahirabbil alamin